Thank <laughs> you. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ان شاء الله كتابك نمو الكتاب الفاتحة الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفقه قولي رب زدنا علم وارزقنا فهم أما بعد Alhamdulillah pertama dan kita merafakkan tinggi rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu ...pada pagi ini, minggu ini. Dan yang Allah bagi kesempatan kepada kita lagi untuk... ...sama-sama <coughs> kita berada di dalam... ...Majlis uh, ilmu. Dan... ...kita akan jambung... ...perbincangan kita terhadap surah as-Sajadah. Yang pada minggu ini kita telah masuk pun kepada... ...siri yang ke-9. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada minggu yang lalu kita membincangkan pada ayat yang keempat dan juga ayat yang kelima. Ya ini pada ayat yang keempat Allah Subhanahu wa taala menyatakan tentang salah satu bukti Allah Subhanahu wa taala itu Isa dialah sahaja yang mampu menciptakan langit dan juga bumi. Dan disebutkan Adjust audio start kurang sharp. <coughs> <coughs> Saya cuba Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jadi kalau saya cuba ni lah. Kan. Mungkin sebab pada permulaan ni biasanya tempo saya apa suara saya tu cakap orang kata apa agak perlahan sedikit lah. Kan. InsyaAllah. Baik. Terima kasih Puan. <coughs> Baik. Jadi pada ayat yang keempat Allah Subhanahuwataala menyebutkan tentang Tauhid. Ha, yang ini tak, uh, menggesa apabila turunnya Al-Quran pada ayat yang ketiga sebagai peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk apa? Untuk mengisahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat empat hingga ayat yang ke sembilan ini adalah ayat-ayat yang menceritakan tentang bukti-bukti keesaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi risalah yang mempunyai keabsahan itu perlu selari dengan tugasan dakwah untuk mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah menceritakan Allah menciptakan langit dan juga bumi dalam enam masa. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala berada tinggi di atas arash yang mana tidak ada selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang boleh menjadi waliin ataupun yang menjadi penolong atau memberi syafaat. Kan? Kemudian pada ayat yang kelima kita teruskan lagi dengan menyebutkan tentang betapa sempurnanya penciptaan Allah Subhanahu Wa Taala tidak hanya menciptakan sesuatu tetapi juga mengurus takbir dan yang seperti mana yang kita fahami kadang-kadang ada manusia yang mana dia mencipta sesuatu tetapi dari sudut pengurusan kepada ciptaannya itu mungkin diperlukan kepada bantuan-bantuan orang lain. Contohlah kalau orang bina rumah dan rumah yang mungkin a um, apa kata apa, rumah apartment ke ataupun flat. Dan dia bina rumah kontraktor bina rumah tapi untuk pengurusan kadang-kadang untuk maintenance yang ni hari ke hari yang ni perlukan kepada badan yang lain kalau kita di Selangor ni mungkin apa JMB kan dia ni perlukan kepada badan yang lain nak sebutkan maha suci Allah Subhanahu Wa Taala yakni kekuasaan penuh Allah Subhanahu Wa Taala keesaan Allah Subhanahu Wa Taala itu dia bukan hanya menciptakan segala sesuatu di antara langit dan bumi ni tetapi Allah Subhanahu Wa Taala juga menguruskan apa yang ada di langit dan juga di bumi. Maka untuk tadabbur surah yang uh, siri yang ke-9 ini kita sambung kepada ayat yang ke-6 ini Allah Subhanahu Wa Taala nak memberi gambaran kepada kita ya ini Allah Subhanahu wa taala menciptakan semuanya dan Allah Subhanahu wa taala menguruskan semuanya maka apa yang berlaku dari sudut kekurangan penciptaan ke ataupun dari sudut uh, ada salah takbir manusia ke terhadap urusan-urusan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala maka kesemuanya itu berada di dalam pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam erti kata yang lain nak sebutkan tidak ada sesuatu pun bila Allah ceritakan Allah cipta dan juga Allah mengurus takbir menunjukkan apa sahaja yang berlaku di dalam ciptaan Allah dalam urusan-urusan manusia yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada satu pun yang mana terlepas daripada pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala sebab itu ada, ada disebutkan hadis pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala ni sangat-sangat luas sempurna hingga kan kalau ada sehelai daun yang gugur, daun kering yang gugur di atas muka bumi ini pun Allah Subhanahu Wa Taala tahu. Jadi dalam ayat yang ke-6 ni secara umumnya Allah nak menggambarkan tentang kesempurnaan pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala terhadap apa yang diciptakan dan apa yang diurus takbirkan. Dan kesemuanya ini mampu dilakukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Esa. Manusia mungkin dia mampu menciptakan tetapi dia tak mampu urus takbir. Hatta dalam urus takbir manusia pun ada perkara-perkara yang manusia ini terlepas pandang, kan? Menyebabkan kadang ada orang kata apa? Ada komplain apa nama daripada kan, Mungkin kalau dalam di sudut perumahan penduduk-penduduk yang ni komplain kepada pihak ber, apa ni berwajib TMB dan sebagainya baru ada tindakan kerana mungkin ada perkara yang terlepas pandang. Tetapi tidak bagi Allah Subhanahu Wa Taala dia menciptakan, dia mengurus takbir dan dia mengetahui semua apa yang berlaku dalam urusan takbir dan penciptaan tersebut maka datang ayat yang ke-6 Allah Subhanahu menyebutkan zalika alimul ghaibi wasyahadatil azizur rahim yang demikian sifatnya ialah Tuhan yang mengetahui perkara-perkara yang ghaib dan yang nyata yang maha kuasa lagi maha mengasihani Jadi boleh nampak apa keterikatan di antara Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan ayat yang ketiga dan ayat uh, ayat yang keempat dan juga ayat yang kelima. Kalau tuan-tuan perasan ayat mula-mula pada ayat yang ketiga Allah Subhanahu Wa Taala sebut tentang apa? Am yaqulu naftara bal huwa alhaq min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablikana allahum yahtadun. Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang Al-Quran. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebutkan apa? Allahul allazi khalaqas samawati wal ard. Allah menciptakan langit dan bumi wa ma bainahuma. Di antara keduanya, yakni apa antara keduanya? Antaranya adalah manusia. Penciptaan makhluk dan antaranya adalah manusia yang berada di dalam bumi. Dan kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan Allah menyusun atur. Udah birul amr minas sama. Segala sesuatu dengan Allah meletakkan ataupun Allah menurunkan. Kita sebut makna yudabbiru ni antaranya adalah yunazziru. Yang ni Allah subhanahu wa ta'ala menurunkan. Penerangan-penerangan terhadap apa yang dikehendaki oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau tuan-tuan nampak susunan ini seperti mana saya pernah sebutkan maksudnya dalam uh, minggu uh, saya tak pasti minggu ke berapa kan ya ini Allah Subhanahu Wa Taala sedang menceritakan saya sebut tentang keesaan Allah Subhanahu Wa Taala dan kita nampak susunan ayat ini sama seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam permulaan surah Ar-Rahman. Ini nak menggambarkan tuan-tuan tahu dalam Al-Quran perkataan Ar-Rahman rahman tak digunakan melainkan ia menunjukkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Puan Ain kalau suara tak keluar, kemungkinan kena keluar dan juga masuk semula ataupun mungkin kena join with audio. <coughs> kalau ada yang lain yang tak dengar ke? atau ustaz mute tak? Clear ustaz. Ha. Jadi anak uh, anak kalau ikut dekat dekat apa nama? dekat button mute ni anak tak mute lah. Ha. Jadi insya-Allah mungkin boleh keluar semula dan masuk balik insya-Allah. Mudah-mudahan dimudahkan. Baik. Baik, bila kita sebutkan tentang surah Ar-Rahman. Tahu tak di dalam al-Quran perkataan Rahman ini tidak pernah digunakan kepada makhluk. Perkataan Rahman itu kalau rahim ada digunakan. Macam contoh kepada Nabi SAW. Bil mu'minin ra'ufur rahim. Ha. Ini Nabi SAW ini bagi orang-orang beriman ni. Dengan hubungan dengan orang beriman ni sangat ra'uf. Ha. Sangat-sangat orang kata apa. Sangat-sangat ambil berat. Ha. Rahim sangat-sangat menyayangi. Ini perkataan rahim tu ada digunakan kepada manusia. Tapi sudah tentulah sifat rahim Allah SWT berbeza dengan makhluk. Cuma nak sebutkan perkataan Rahman, dia adalah perkataan tunggal ataupun sifat Allah SWT yang tak digunakan kepada manusia. Ini tuan-tuan kalau boleh search dalam Al-Quran ataupun kalau kita ada telefon kan. Ini kalau kita tulis Ar-Rahman, mesti dengan alif lam lah. Ar-Rahman ini menunjukkan kepada Allah, maka dia tak akan menunjukkan kepada ataupun sifat itu tak akan disebutkan kepada manusia. Sebabnya salah satu sebabnya salah satu sebabnya adalah Ar-Rahman ini apa makna Rahman? Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang Maha Pengasih bila ditambahkan dengan alif nun saya pernah sebutkan ia ini bila tambah sesuatu satu perkataan yang ditambah dengan alif nun yang ini dia membawa maksud hiperbola ataupun yang bersangatan. Ya ini kasih sayang Allah Subhanahuwataala rahmat ni sangat meluas. Sangat meluas bagaimana meliputi semua makhluk. sama ada manusia bukan manusia sama ada manusia yang beriman ataupun yang bukan beriman. Rahman kan? bila kita sebutkan Rahman itu antara tafsiran Maka sifat kasih sayang yang luas ini tidak boleh ataupun tidak mungkin ada pada diri manusia. Maknanya kalau kita pun walaupun kita mengasihi tapi tak semua orang yang kita kasihi. Sifat kasih sayang kita tu yang ini mungkin pada anak-anak kita, pada saudara kita, pada ibu ayah kita dan sebagainya. Ha, tapi susah kita nak mengasihi orang lain terutamanya orang yang bukan muslim. Ha, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala dengan sifat Ar-Rahman maka Allah mengasihi semua makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Manusia bukan manusia manusia yang baik manusia yang uh, tidak beriman. Semua dengan sifat Rahman. Adapun Rahim, Rahim ini adalah kasih sayang khusus yakni kepada orang-orang yang beriman. Maka sebab itu pada Nabi SAW juga yang mengasihi umatnya Allah Subhanahu Wa Taala memakaikan perkataan bil mukminina raufur rahim. Kata rahim. Jadi nak sebutkan perkataan rahman ni menunjukkan kepada esanya Allah Subhanahu Wa Taala harta penggunaannya dalam al-Quran. Dan keesaan Allah Subhanahu Wa Taala itu digambarkan macam mana ar-rahman 'allamal quran. الله سبحانه وتعالى ام يقولون نَفْتَرَهُ بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما اتهم يعني الله ceritakan tentang Al-Quran kemudian الله الذي خلق السماوات والارض وما بينهما في سته ايام الرحمن علم القران خلق الانسان الله سبحانه وتعالى sebutkan tentang penciptaan Dan Kemudiannya Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut yudtibrul amra binas sama'i ilal ard. Yaani Allah Subhanahu Wa Ta'ala menurunkan tentang penjelasan apa yang manusia boleh buat, apa yang manusia tak boleh buat. Allamahul bayan. Sebab tu ayat ini 3, 4 dan 5 ini adalah ayat yang sedang menceritakan tentang Ar-Rahman ia okay, ini menceritakan ar-rahman yang mana sifat ar-rahman itu adalah sifat tunggal bagi Allah Subhanahu Wa Jadi nampak dia punya apa nama uh, susunan itu uh, ada ada persamaan itu susunan itu. Walaupun ayat dia berbeza dari sudut konteksnya tapi nampak cerita mula tentang Quran kemudian cerita tentang penciptaan makhluk kemudian cerita tentang penjelasan terhadap apa yang perlu manusia buat dan apa yang manusia tak boleh buat dan kemudiannya Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat ini mendatangkan tentang pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Di perkataan zalika. Baik, sebelum tu. Ia kita tafsir umum bagi ayat ini. Seperti mana yang disebutkan tadi. Ini zat Allah subhanahu wa ta'ala yang mencipta dan mengaturkan segala urusan alam ini. Jadi menciptaan pada ayat yang keempat. Mengatur segala urusan ayat yang kelima. Dia juga maha mengetahui tiap-tiap sesuatu baik yang tidak nampak pada penglihatan alimul ghaib. Ghaib. Perkara-perkara yang ghaib. Ataupun yang terlihat. Wasyahadah. Maka tidak ada sesuatu yang terlepas daripada pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Jika apa yang dilakukan, ini dari sudut manusia apa yang Allah turunkan, sudah biru amr minas sama. Jika apa yang dilakukan oleh manusia bertentangan dengan apa yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah Subhanahu Wa Taala Al Aziz iaitu yani dia berautoriti untuk memberikan balasan kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala adalah ilah tuhan yang mana disembah tuan bagi segala, segala sekalian alam rabbul alamin maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala ada hak dan berautoriti untuk memberikan balasan adapun sebaliknya perkara yang baik yang dilakukan maknanya kita mengikut apa yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala maka Allah Subhanahu Wa Taala Ar-Rahim kerana orang yang mengikut apa yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ini mesti orang beriman maka Allah Subhanahu Wa Taala sebut Rahim kerana kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala terhadap orang beriman yang khusus dan melimpah-limpah Rahim disebut dengan sirah dipanggil sirah mubalaghah yakni sangat-sangat banyak melimpah-limpah Ha, kalau Rahman ni meluas-luas. Dia dia orang kata apa. Uh, dari sudut banyaknya kasih sayang tu. De, uh, Rahman ni ufuki. Yang ni dia meluas. Ha, tapi kalau Rahim ni maknanya dia mendalam. Ha, sangat mendalam. Rahim serahpubalara. Baik. Jadi kalau itu tafsiran umum bagi ayat ini. Ha, kefahaman umum. Baik. Kalau kita pergi melihat kepada perkataan. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan zalika. Zalika alimul ghaibi wasyahadah. Zalika ini kalau dalam bahasa Arab disebut kepada isim isyarah. Yang menunjukkan kepada kita nak menunjukkan kepada itu. itulah zalika ni menunjukkan kepada itu. ini dia merujuk kepada isyarat kepada lafzul jalalah. Mana lafzul jalalah? Pada ayat yang keempat. Allahul allazi khalaqas samawati wal ard Allah yang menciptakan langit dan bumi Allah yang mana yudabbirul amra minas sama Allah lah alimul ghaibi wasyahada kalau kita nak faham dari sudut kalau dalam sudut bahasa Arab dipanggil apa ni i'rab lah bagaimana kita nak kaitkan apa dengan ayat-ayat sebelumnya dan nafas tu ada hopar dia ke, muntad ada ke dan sebagainya. Tapi dari sudut mudahnya kita katakan dia kembali kepada lastul jalalah nak menunjukkan zalika itu menunjukkan kepada Allah Subhanahuwataala. Allah Subhanahuwataala lah alimul ghaib wa syahadah. Ini yani Allah Subhanahuwataala yang mana Maha mengetahui dan juga, Maha mengetahui dari tersebut mengetahui yang ghaib dan juga yang nyata selepas daripada menyebutkan tentang penciptaan dan juga urus takdir. Baik. Baik, kenapa digunakan zalika? Kerana zalika ini kalau kita terjemah dalam bahasa Arab dia menunjukkan kepada itu. itu. Itu, itu ni maknanya dia satu benda yang agak jauh yang mungkin kita tak tercapai pada tangan kita. kalau yang tercapai kita kata ini. Jauh itu. Baik, kalau kita tengok dalam Al-Quran, permulaan uh, surah Al-Baqarah, Allah Subhanahu Wa Taala sebut Alif Lam Mim, Zalikal Kitab. Zalikal Kitab. Zalika ini Zalika ni kalau kita mendalami dari sudut aspek bahasa ataupun dia punya kedalaman uh, balaghah dia tu. Zalika ini asalnya daripada perkataan Haza. Zah tu menunjukkan kepada Haza lam itu menunjukkan kepada tabaid. yang ini menunjukkan kepada untuk menunjukkan kepada yang jauh. Ka itu menunjukkan kepada khitab. Ini kepada kamu untuk kita faham zalika. Soalnya bila kita kata itu ni tengok itu. maksudnya menunjukkan kepada satu yang jauh dan juga dia membawa maksud khitab. Baik. Jadi kalau kita tengok zalika ni dia menunjukkan isyarat kepada sesuatu yang jauh ataupun tinggi. Contoh, kalau kita tengok ke atas kan, kalau kita tengok satu bangunan tinggi daripada bawah, kita, kita tengok atas tu nampak tangki. Kita kata, oh, itu tangki dah ada ke atas bumbung. Kan? Sebagai contoh. Ini menunjukkan satu yang tinggi ataupun satu yang jauh. Baik, apa signifikannya Allah Subhanahu Wa Ta'ala gunakan zalika ini? Kalau kita tengok sebagai contoh yang lain. Bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebutkan tentang Al-Kitab, tentang Al-Quran. Allah kata zalikal kitab. Itulah kitab. kalau terjemahan yang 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 maknanya yang mengikut harfiahnya kita kata itulah kitab. Tapi kalau tuan-tuan tengok terjemahan dalam Alquran Al-Quran dia kata apa? Inilah kitab. kalau tuan-tuan tengok dalam terjemahan. Baik. Jadi kenapa Allah Subhanahu Wa Taala gunakan zalika sedangkan Alkitab itu ada bersama dengan kita? Mushaf Al-Quran, ayat-ayat Al-Quran, Alkitab, penerangan dalam Al-Quran itu ada bersama dengan kita. Baik. Sesuatu yang berada jauh dengan kita. Sesuatu yang berada jauh dengan kita. Kalau benda itu kecil, adakah kita nak nampak benda itu? contoh kan, kalau kita apa ni duduk dalam dalam rumah kan, kan mungkin telefon kita lah kata kan duduk dalam bilik kan, mungkin rumah kata contohlah rumah besar lah kan jadi yani kita bila telefon kita duduk jauh pada kita maknanya kita tak nampak benda itu dan kita tak boleh nak sebut itu telefon kita jadi bila kita nak sebut sesuatu yang jauh dia mesti satu yang boleh boleh nampak yang ni dari sudut kebesaran Yang benda tu mungkin besar Mungkin terlihat Sama ada terlihat Ataupun benda itu satu benda yang besar Baru kita nampak Contoh daripada jauh Bila kalau kita datang ke Kuala Lumpur Sebagai contoh Ini musim-musim orang dah berjalan kan? Yang ni daripada jauh kita masuk Kuala Lumpur dah kita nampak dah Menara Berkembar Perestronas Sebab apa? Sebab dia Walaupun dia jauh Tapi dia besar Dia tinggi Kan dan tidak sekadar itu dia juga terkenal. Ha, Menara berkembar Petronas. Yang ini terkenal yang agung, yang masyhur. Maka begitulah sifat Al-Quran yang tinggi. Ha, sebab itu sebut Dhalika Al-Kitab. Maka dalam ayat ini kenapa disebutkan Zalika? Yang ini menunjukkan kepada. Bukan Allah Subhanahu SWT berada jauh dengan kita. Tapi nak menunjukkan kepada. Allah Subhanahu Wa Taala itu berada tinggi di tempatnya tinggi di tempatnya. So, mastawa alal al-arsh. Maka digunakan perkataan zalika. Menunjukkan kepada keagungan Allah subhanahu wa ta'ala. Jauh. Ataupun tingginya keberadaan Allah subhanahu wa ta'ala. Kedudukan Allah subhanahu wa ta'ala berbanding manusia. Kenapa? Kerana ayat selepas ini Allah akan ceritakan tentang penciptaan manusia. Dan penciptaan manusia itu asalnya daripada sesuatu yang hina. Ha, siapakah yang paling mulia dan tinggi kedudukannya tidak lain dan tidak bukan hanyalah Allah swt. Zalika. Baik. Kemudian bila Allah swt sebutkan zalika, maka nak sebutkan juga seolah-olah terjemahan kalau kita nak terjemahkan. Jadi tidak dapat dinafikan ini seolah mana nak mengatakan Zalika itulah. jadi ha, menunjukkan kepada isyarah, nak menunjukkan kepada penekanan bahawa tidak dapat dinafikan. Yang mencipta dan yang mengurus takbir itu, dia mesti mengetahui semuanya. Kerana apa? Kerana dia alim. Dia maha mengetahui dari sudut perkara yang gaib dan juga perkara yang nyata. Jadi perkataan Zalika. Baik. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan juga Alimul Ghaib wa Shahada. Zalik Alimul Ghaib wa Shahada. Alim ini maknanya adalah daripada perkataan ilmu. Ilmu ni kata kata nama. Alim ini adalah isim fa'il. Ini menunjukkan kata pembuat. Bezanya, bila kita sebut contoh uh, orang yang mempunyai ilmu dan juga orang yang alim. Orang yang ada ilmu dan orang yang alim. Apa beza dia? Jadi orang yang ada ilmu ni maknanya mungkin dia tahu tentang satu perkara, sedikit ilmu daripada apa yang dia ketahui tersebut. Tapi alim ni maknanya orang yang benar-benar mengetahui, yang benar-benar menguasai. Dan ilmu itu sentiasa berada pada dirinya. Itu panggil kata pembuat. Orang yang membuat maknanya sifat itu, sifat ilmu itu adalah sifat yang melekat pada dirinya. Yang tak terpisah daripada dirinya. Maka disebutkan dengan kata pembuat. Kalau kita sebut seorang dia makan. Maknanya mungkin dia makan pada waktu makan. Tapi kalau kita katakan pemakan maknanya dia ni memang kerja dia makan. Ya. Ha. Uh, kalau seorang yang bertani contoh. Kan, bertani maknanya mungkin dia bertani tu hobi-hobi saja. Tapi kalau kita sebut petani maknanya kerja dia tu memang kerja petani. Kan. Yang ini sifat yang melekat pada diri dia. Ya Allah Subhanahu Wa Taala alim, yang ini kerana Allah Subhanahu Wa Taala sifat mengetahui Allah Subhanahu Wa Taala ini tak pernah terluput. Manusia awal penciptaan manusia ni manusia tidak mengetahui walaupun kemudian dia menjadi ulama orang yang alim tapi permulaan manusia ni ada permulaan dari sudut pembinaan ilmu je. supaya dia menjadi alim ada prosesnya untuk dia menjadi alim. Tetapi manusia tapi Allah Subhanahu Wa Taala tidak mempunyai tidak tidak perlu dan tidak harus bagi Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai proses pengetahuan kerana Allah Subhanahu Wa Taala alim sejak ada sejak daripada azal. Masifat itu ada pada Allah Subhanahu Wa Taala yang tak pernah uh, luput pada zat Allah Subhanahu yang ni manusia walaupun mungkin dia alim sampai satu ketika mungkin selepas uh, apa ni berlanjutnya usia makin mungkin ingatan pun semakin ber, berkurangan kan tapi tidak bagi Allah Subhanahu Wa Taala alim alimul ghaib was baik jadi kalau kita tengok signifikan... Uh, kemunasabahan ataupun ketiri, keterikatan ayat ini yang mana sebelumnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah menyebutkan tentang alam yang nyata khalaqas sama wa ard dan kemudiannya Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut tentang alam ruh yudbirul amra minas sama'i ilal ard ini yani benda yang turun sama ada al-Quran ataupun dari sudut apa nama hukum-hakam larangan dan juga suruhan summa ya'ruju ilai yakni benda itu kemudian dibalik ke, bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dibentangkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala maka yani ada peranan malaikat Ini yani menunjukkan kepada alam ruh kemudian disifatkan Allah Subhanahu wa taala mengetahui urusan kedua-duanya itu iaitu perihal ghaib dan perihal yang nampak ha ini berkait dengan ayat 3 dan ayat ayat 4 dan juga ayat 5 Baik, apa makna alimul ghaib? Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui perkara raib, yang, yang ini boleh membawa kepada maksud Allah mengetahui kepada sesuatu yang belum terjadi. Yang ini yang belum terjadi. Ini perkara yang raib, maknanya perkara yang akan datang juga disebut sebagai perkara yang raib. Ini penciptaan Allah, urusan takbir Allah, Allah tahu sehingga bagaimana pengakhiran hidup manusia. Yang kita sebut sebelum ini tentang ya, manusia ini ketika mana ditiupkan rohnya di dalam rahim ibunya maka dituliskan arba'an kalimat ini dia tuliskan tentang ajal maut dah tulis tentang rezeki dan sebagainya semua dah dituliskan maknanya Allah Subhanahu Wa Taala alimul ghaib Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui semua perkara termasuk sebelum terjadinya sesuatu. ini dalam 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 uh, ataupun kumpulan yang menyimpang mereka mengatakan bahawa Allah Allah ni uh, akidah yang disebutkan adalah akidah al-badak. Maksudnya Allah SWT tidak mengetahui melainkan setelah berlakunya sesuatu. Maka ini adalah pahaman yang menyimpang. Allah SWT tahu sebelum, semasa dan selepas sesuatu itu berlaku semuanya tidak luput kepada alim ghaib. dan maksud alim al-ghaib ini juga boleh jadi sesuatu yang tidak diketahui ataupun sesuatu yang tidak dapat uh, dirasai oleh baca indera manusia makna alim al-ghaib ini ada dua makna sama ada sesuatu yang belum terjadi dan sesuatu yang belum terjadi itu sudah tentu juga tak diketahui oleh baca indera manusia baik wa syahadah sesuatu yang telah terjadi dan sedang berlaku ataupun yang diketahui panca inderanya manusia. Wa syahadah ni, syahadah ni maknanya syahadah ni maknanya penyaksian. jadi penyaksian, seorang manusia boleh membuat penyaksian kalau benda itu telah terjadi ataupun dia menyaksikan secara secara live sedang berlaku. Maka diketahui oleh panca indera manusia. Baik. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut bahawa Allah mengetahui yang gaib dan juga yang nyata. Persoalannya kenapa kenapa Allah Subhanahu Wa Taala mendahulukan pengetahuan yang gaib kemudian pengetahuan yang nyata? Kerana pengetahuan yang gaib ini adalah satu yang lebih besar. Yang, ni, yang nyata ni apa yang yudarikul hawas. Yang, yang nyata ni makna yang benda yang tampak pada panca Benda itu terhad. Kan? Tapi kalau gaib ni benda yang tak diketahui oleh pacar indera manusia. Lebih banyak lagi. Kita sebutkan contoh. Masuk ke dalam perut bumi. Ataupun ke dalam lautan. Ataupun kalau kita tengok ke angkasa dari sudut keluasan angkasa. Banyak benda lagi dalam tempat-tempat yang kita sebut. Ini belum diterokai. Dan Allah subhanahuwataala mengetahui sangat detail. Satu yang besar dan sukar dari sudut nak mengetahui perkara-perkara ini. Di samping dia menunjukkan kepada kesempurnaan ilmu pengetahuan. Jadi menunjukkan bahawa kalau Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui perkara yang gaib, ini menunjukkan bahawa kalau yang nyata ni lebihlah lagi diketahui. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala sebut juga yang nyata ini sebagai disebut sebagai uh, pelengkap daripada ayat. Jadi maknanya yang kalau Allah Subhanahu Wa Taala sebut alimul ghaib sahaja pun sudah memadai untuk mengatakan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala ni Maha mengetahui kesempurnaan ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Ditambah lagi dengan nyata maknanya nak sebut kan bukan sekadar yang tak diketahui oleh baca indera manusia tapi yang diketahui oleh baca indera manusia juga walaupun manusia lihat pada zahirnya tapi Allah Subhanahu Wa Taala melihat kepada hakikat sesuatu itu. Jadi kesempurnaan ilmu Allah Subhanahu Wa Taala selain penolakan ini penafian menolak penafian mereka akan wujudnya alam raib. iaitu hari kebangkitan dan penghidupan semula. Jadi kalau kita tengok dalam surah-surah makiyah ini Ha, ini surah yang diturunkan sebelum hijrah Nabi SAW Antara isu-isu besar Yang dibawa dalam surah-surah makiyahnya adalah akidah Dalam bab akidah Tiga isu besar yang dibawa dalam surah makiyah Iaitu Tauhid Yang kita sebutkan ini Tauhid Dan juga Rasul dan Risalah Dan yang ketiga adalah tentang hari kebangkitan ha, Hari kiamat dan juga hari kebangkitan Tiga perkara Maka, bila Allah SWT kata, Allah alimul Ghaib Mengetahui satu perkara yang ghaib, Satu benda yang akan datang. Maka, ia nak menolak. Ha, ini, mereka yang menafikan wujudnya alam ghaib. Yang termasuk dalam alam ghaib itu adalah hari kebangkitan. Dan juga hari penghidupan semula. Kerana, manusia memang tidak mengetahui. Tetapi, Allah SWT mengetahui. Baik. Dan dalam ayat ini kata al-qurtubi imam al-qurtubi dia kata ayat inna azalika alimul ghaibi wasy ini mengandungi ancaman dan juga peringatan secara tidak langsung supaya melaksanakan sesuatu amalan itu dengan sebaik-baik mungkin dan seikhlas mungkin kerana Allah Subhanahu wa taala mengetahui yang syahadah yang nyata amalan manusia dan al-ghaib iaitu apa yang alamu fi sudur apa yang ada di dalam hati dan juga jiwa manusia ketika mana dia melakukan sesuatu amalan tersebut jadi luas maknanya iaitu bukan sekadar perkara yang ghaib dan syahadat dan juga yang nyata tapi juga dia mengandungi dari sudut aspek amalan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala dilaksanakan dengan sebaik-baiknya dan seikhlas mungkin kerana dia tahu bukan sekadar apa yang kita buat secara zahir tetapi apa yang kita niat dan juga apa yang kita uh, sebut dan rasai di dalam hati manusia dan ia akan memberikan balasan yang setimpal. Baik. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menutup Al Aziz dan juga Ar Rahim dan Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan Al Aziz ini sebelum ni saya dah sebutkan kenapa Allah sebutkan Al-Aziz dan juga Ar-Rahim. Ini sebagai uh, sebab kita melalui ayat ini. Al-Aziz maknanya adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang selalu saya sebut mudah kita nak faham adalah berautoriti. Kalau kita tengok terjemahan biasa dia akan sebut Maha Berkuasa, Maha Agung, Maha Tinggi. Berkuasa ni kadang-kadang boleh juga jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala Qadirun. Qadir Ha, juga, boleh juga. Ha, ya Maha Agung, Azim. Boleh juga. Ha, tinggi, Aliyun. Ha, boleh juga. Jadi makna mudah faham makna Aziz ini. ini yani gabungan makna berkuasa, Agung, Tinggi. Yang ini nak menunjukkan bahawa ketinggian dan keagungan dan kekuasaan itu menyebabkan Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai autoriti terhadap apa yang ada di bawah pentadbiran dan penciptaannya. Itu makna Al-Aziz. Makna Ar-Rahim yang ini menunjukkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala ini sangat-sangat menyayangi. Selalu saya sebutkan kita nak faham tentang rahimnya Allah Subhanahu Wa Taala ini terutama kepada orang beriman ini. Dan ini kita tengok kepada alam rahim itu sendiri. Ini bagaimana seorang ibu yang menjaga rahimnya itu ketika mana ada janin di dalamnya. Kan? Yang ni bagaimana dia jaga Jaga walaupun Orang kata apa Bila baby apa, janin tu dah besar sikit Susah nak berjalan Susah nak tidur Susah nak macam-macam lah Susah penat dan sebagainya Kena usung 9 bulan Tapi dalam keadaan tu Seorang ibu ni Dia tak pernah rasa Menyusahkan Anak dia tu menyusahkan Ketika mana Berada di dalam kandungan Bahkan ketika mana anak tu nak di, nak keluar daripada apa ni rahim seorang ibu tu, ibu tu mengalami kesakitan, keluar darah kena pantang kata apa 40 hari, 60 hari, 100 hari. Kan. Ha, lama. Kan. Ha, sakit yang juga boleh menyebabkan kepada kan, ha, hilangnya nyawa. Tapi dalam keadaan itu apa yang berlaku kalau kali pertama anak itu keluar daripada rahim seorang ibu dia sayang, dia peluk, dia kasih. Jadi nak sebutkan rahim Allah Subhanahu Wa Taala terhadap orang beriman. Jadi walaupun mungkin kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala memang kita banyak melakukan dosa, kita banyak melakukan maksiat. Tapi bukanlah bermakna kita nak rasa selesa ataupun kita rasa tak ada apa-apa maksiat dan dosa yang kita buat tu. Yang ni kita rasa perlu ada rasa gelisah. Walaupun kita tahu Allah Subhanahu Wa Taala Maha mengasihi. kita rasa gelisah kerana Allah juga Malik yang sebutkan minggu lepas. cuma kita nampak bahawa peluang yang banyak daripada rahim Allah Subhanahu Wa Taala mungkin kita melanggar larangan Allah Subhanahu Wa Taala tapi Allah Subhanahu Wa Taala sebut la taqnatu min rahmatillah min rawhillah. Janganlah kamu berputus asa dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Ini nak sebut gambaran kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala tu. Bahkan lebih tinggi lah berbanding seorang ibu yang mengasihi anaknya. Baik. Jadi kenapa Allah Subhanahu Wa Taala mendatangkan Al Aziz pada ayat ini? Kerana Allah Subhanahu Wa Taala nak sebutkan. oh, ini terbalik asalnya. Maaf eh point yang nombor dua dan nombor tiga ni terbalik. Sepatutnya ha, saya letakkan di sini. Jadi Al-Aziz ni kerana Allah Subhanahu Wa Taala mampu untuk membalas setiap perbuatan dengan seadil-adilnya. Ha, itu Allah Al-Aziz. Kerana tadi kan Allah Subhanahu Wa Taala zalika alimul ghaib wa syahada. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui hakikat sesuatu di muka bumi, di atas bumi ini mungkin dari sudut kehakiman manusia ini walaupun kita kata kita tak katalah tidak adil dan juga kita tak katalah ada adil, seadil-adilnya kerana sudah tentu akan ada akan ada orang kata apa setiap perkara yang dihukum kan ada pro and con mungkin boleh jadi orang yang tak bersalah dia terlepas kerana kurangnya evidence kan tetapi Allah Subhanahu Wa Taala sebut alimul ghaib wa syahadat. Allah tahu setiap sesuatu maka tak terlepas daripada pengadilan Allah Subhanahu Wa Taala di hari akhirat ini sebut berita gembira bagi orang yang melakukan kebaikan yang tak mengharap pun kepada perhatian manusia dan juga satu peringatan bagi orang yang mana dia melakukan keburukan tapi tak dapat dibuktikan di dunia yani beran Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan sifat aziz dalam konteks ayat ini bagi satu berita gembira kepada kita walaupun mungkin kita buat baik orang tak tahu sifat manusia ni tuan-tuan dan puan kan memang sifat manusia ni bila kita buat baik tu kita nak kita suka orang tahu kita buat baik itu sifat manusia kan tapi ketika mana orang itu boleh bersabar maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan membalas seadil adilnya ini dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ini sangat luas rahmatnya kepada mereka yang melakukan kebaikan. Jadi mereka yang mana melakukan kejahatan maka Allah Subhanahu Wa Taala mampu untuk menghukumi mereka dengan seadil-adilnya kerana Allah mengetahui perkara yang sebenar. Dan Al Aziz juga berkait dengan ayat yang sebelumnya itu, Iaitu Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan tanpa perlukan kepada bantuan. Aziz ni sebutkan tadi yang berautoriti. Maknanya dia boleh buat apa sahaja tanpa perlukan kepada bantuan. Dan Ar-Rahim. Ini penciptaan Allah Subhanahuwataala akan makhluk yang disertai urus takbir. Maknanya urus takbir Allah Subhanahuwataala terhadap kehidupan kita ini menunjukkan kepada kasih sayang Allah Subhanahuwataala. Baik. Itu ayat yang ke-6. Kemudian. Ada nota uh, rasa insyaallah selepas ni apa nama pihak akademi akan upload dah. nota ni insyaallah baik yang ketujuh Allah Subhanahu Taala ayat yang ketujuh Allah Subhanahu Taala sebut selepas daripada penciptaan urus takbir pengetahuan Allah Subhanahu Taala Allah kata allazi ahsana kullasyai'in khalaqah wa bada'a khalqal insani min tin yang menciptakan tiap-tiap sesuatu dengan sebaik-baiknya dan dimulakannya. Yang ini kejadian manusia itu berasal daripada tanah. Ini yani dalam ayat ini ada beberapa perkara yang nak disebutkan. Yang pertama, manusia adalah uh, sebaik-baik penciptaan. Uh, apa watin ayat Salam surah watin ini ini Allah Subhanahu wa taala walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim ini penciptaan manusia adalah sebaik-baik penciptaan dan permulaan penciptaan manusia itu adalah Adam alaihi salam Adam alaihi salam yang diciptakan daripada tanah baik jadi kalau tengok secara umum tafsiran pada ayat ini ini setelah Allah Subhanahu Wa Taala mendatangkan pembuktian kekuasaan dan keesaan Allah Subhanahu Wa Taala yang ada pada langit dan bumi. Maka dia menyebutkan pula petunjuk tauhid yang ada pada diri manusia. Yang ini sangat menarik kalau kita tengok dalam surah Yasin. Allah Subhanahu Wa Taala sebut juga wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyainaha. Kan? Ini ayat tentang nak menunjukkan tentang kekuasaan Allah, keesaan Allah di langit dan juga di bumi kemudian Allah Subhanahu taala sebut apa subhanallazi khalaqal azwaja kullaha kemudian Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang wa ayatul lahumul lail yakni tentang langit kan wasyamsu wal qamara kemudian tentang apa ni wal qamara qaddarna humanazila hatta kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum yakni cerita tentang tiga manusia so kita tengok dalam al-Quran bila Allah Subhanahu Wa Taala nak menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah akan tunjukkan apa yang ada langit, apa yang ada di bumi. Jadi kita yang tunduk melihat bumi ini kita akan tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita melihat langit ni kita merasa ketinggian Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bila kita nampak diri kita ni kita melihat kepada kesempurnaan ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala maka dia pula menyebutkan petunjuk tauhid yang ada pada diri manusia dengan semua sifat yang disebutkan sebelumnya yakni sifat Allah Subhanahu wa taala al-aziz ar-rahim al-alim dan sebagainya maka Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan manusia dengan sempurna yang diawali penciptaannya Adam alaihi salam daripada tanah liat tin ini maknanya tanah liat Adapun keturunan Adam alaihissalam itu juga tidak terlepas daripada unsur tanah. Sama ada pembentukan diri manusia, maknanya pembentukan diri manusia atau keberlangsungan hidup pembentukan ini daripada air mani. Air mani ni maknanya dia ada uh, daripada pemakanan. Pemakanan ini adalah salah satu bentuk keberlangsungan hidup. Makanan manusia datang daripada haiwan. Haiwan yang mana memakan tumbuhan dan kita juga makan sayur-sayuran daripada asalnya daripada tanah maka semuanya kembali hasilannya itu adalah daripada tanah. Baik. Ini secara umum tafsir secara umum ayat. Persoalan. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut allazi ahsana kullasyai'in. Apa makna ahsan? apa makna ketika mana Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan manusia ni yang sempurna Kadang-kadang kita tertanya-tanya kenapa manusia ini berbeza-beza dari sudut uh, mungkin uh, penciptaan. Yang ini dari sudut um, uh, ada orang yang diciptakan normal, ada orang yang diciptakan sempurna, ada orang yang diciptakan mungkin lahir-lahir uh, apa ni cacat uh, apa ni ada kekurangan itu ini dan sebagainya. Tapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut dalam al-Quran bahawa Allah ciptakan manusia ni sempurna. Uh. Tapi bila kita lihat pada diri kita, kita tahu mungkin kita ada kekurangan sini, sini, sini. Sana sini dan sebagainya. Berbanding orang lain. Ha, orang lain pun ada kekurangan. Kita ada kelebihan berbanding orang lain. Begitu juga kita ada kekurangan berbanding orang lain. Sama juga orang lain daripada kita. Yani orang lain ada kelebihan dan orang lain juga ada kekurangan daripada kita. Jadi apa makna bila Allah kata dalam Quran. Bahawa Allah menciptakan manusia ni adalah ciptaan yang paling sempurna. Ha. Baik. Jadi pertamanya adalah. Allah Subhanahu Wa Ta'ala menciptakan sesuatu dengan paling dengan yang paling baik ahsana ni maknanya ciptaan yang paling baik ahsan dengan sirah dipanggil sirah taftil. ya ini kalau kita sebut besar kita sebut kabir tapi bila kita sebut lebih besar taftil maknanya lebih sesuatu yang lebih besar maka kita sebut akbar Allahu akbar Allah yang lebih besar daripada segala sesuatu di ahsan ni adalah yang paling yang lebih baik. Jadi yani menunjukkan kepada hasan. Hasan ni maknanya satu yang terpuji tanpa keaiban. So bagaimana kata penciptaan manusia ini adalah pencipta yang paling baik yang terpuji dan tidak tanpa ada keaiban. Baik. Jadi sempurna penciptaan manusia ini tanpa aib yang ini bertepatan dengan kehendak Allah Subhanahuwataala sebagaimana sesuatu yang direka cipta sesuai dengan kehendak penciptanya. Okey, macam ni. Mudah kita kata, kalau saya bagi contoh kan. Mungkin yang ramai uh, dalam orang kata apa? Dalam ni mungkin daripada kalangan wanita kan. Ha, tapi tak apalah, ha, ini untuk mudah faham. Contoh untuk mudah faham. Contoh kita katakan kereta lah. Penciptaan kereta. Ha. kita tahu bahawa kereta kita ni, di Malaysia kita ni, penjualan kereta ni dia ada segmen-segmen dia ada mungkin kereta yang kecil mungkin macam kereta apa ni Azia apa nama Kelisa Myvi dan sebagainya ada kereta yang uh, untuk keluarga yang sebut sebagai MPV kan yang biasanya tujuh tempat duduk kan sikit panjang macam Ezora, Alza dan sebagainya dan ada kereta yang digunakan dari sudut uh, apa, high performance. Ha, macam disebut SUV kan, sport. Ha, ini dia ada segmen-segmen dia. Jadi, seorang so yang mana dia menciptakan kereta, dia cipta kereta pada segmen A yang ni kereta-kereta kecil ni. Ha, orang yang mana dia nak beli kereta pada segmen A ni, kereta-kereta kecil ni, dia tak kata, dia tak comparekan segmen yang kereta kecil ni dengan segmen SUV ataupun dengan MPV sebab compare tu tak tepat kerana penciptaan kereta pada segmen ini inilah yang paling sempurna inilah yang paling paling yang kata apa paling sesuai untuk dia pada segmen ni dan juga SUV contoh kereta yang untuk SUV enjin dia mungkin lebih besar dan sisi dia lebih besar kerana ia sesuai dengan sesuai dengan uh, kegunaan dia kan sama juga dengan MPV. boleh faham tak? Jadi nak sebutkan manusia ini, bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata Allah menciptakan sesuatu ataupun manusia itu khususnya dengan penciptaan manusia, dengan penciptaan yang sempurna, kerana ia bergantung kepada kehendak Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada kita, Dan bertepatan dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Contoh Allah juga menyebutkan bahawa Allah menciptakan bumi ini sempurna. Ya ini makna bumi ini sempurna dan isinya itu kerana apa sahaja yang ada di di bumi ini akan memudahkan manusia untuk hidup. Daratan, hatta lautan. Walaupun lautan lebih banyak daripada daratan, Lautan manusia tak boleh duduk dalam laut Tetapi lautan tu sangat memberikan manfaat kepada manusia Isinya dalamnya membawakan kepada kita makanan dan sebagainya ha, Boleh juga kita nak pergi pantai kan Apa ni ujung-ujung minggu ha, Ataupun boleh juga menjadi sebagai laluan Lautan Dan angin contoh oh, Paling suka saya sebut tentang angin Ini sesuai Allah jadikan angin itu bersifat halus and, kita rasa je kita tak nampak kan kalau lah angin tu macam air kan yang manusia boleh nampak boleh boleh orang kata apa boleh capture macam orang apa ni ambil air tu kita bayangkan kalau manusia nak bernafas manusia kena beli angin ataupun udara tu sebagaimana beli air so Allah ciptakan sesuatu tu sangat sempurna pada fungsinya itu Maka penciptaan Allah Subhanahu Wa Taala sangat bertepatan dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala dan fungsinya. Apa kehendak Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita? Ha, itu persoalannya pula. Iaitu Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan tujuan kepada penciptaan kita adalah ia buluakum ayyukum ahsanu amala dalam ayat yang ke surah <Sess> al-mulk penciptaan yang terbaik itu untuk menghasilkan amal yang terbaik. Makna kata, kalaulah kita nampak seseorang itu, mungkin Allah Subhanahu SWT ciptakan dia, jadikan dia ini dalam keadaan serba kekurangan. Mungkin dia sudut fizikal dan sebagainya. Tetapi dengan penciptaan itulah terbaik pada diri dia, membawa kepada kalau dia sabar, dan kalau dia apa nama dia redha dengan apa yang Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan untuk dia, membawa kepada dia capai kepada tujuan Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan dia, iaitu ahsanu amala. Kerana ahsanu amala ini bagi setiap manusia itu dia berbeza, bergantung ke yang Allah Subhanahu Wa Taala letakkan pada diri dia. Ini yani tak semestinya semua orang ahsanu amalanya itu adalah satu perbuatan yang sama. Kita tengok dalam hadis Nabi SAW cerita tentang pelacur yang mana masuk syurga kerana memberikan air, uh, minuman kepada anjing. Ujian dia mungkin banyak, mungkin besar. Tetapi perbuatan dia itu mencapai kepada ahsanu amala. Jadi nak sebutkan kepada kita. Yang ini makna kesempurnaan ciptaan Allah SWT Taala bagi manusia ni selain daripada manusia ini uh, dari sudut aspek fizikalnya tapi dari sudut aspek tujuan penciptaan Allah Subhanahu Wa Taala juga untuk mencapai ahsanu amala penciptaan yang terbaik untuk mencapai tujuan ataupun rezal yang yang terbaik itu sunnatullah dan juga makna ahsanu uh, apa ni wa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim ...ahsani ni... ...kata para ulama ...antaranya ia membawa maksud... Uh, ...manusia ini... ...ahsanu amala kerana... ...manusia... ...mempunyai akal. Manusia mempunyai... ...mempunyai akal. Kerana... ...selain daripada manusia tidak mempunyai akal. Tapi ada... ...hati, perasaan. Haiwan pun ada perasaan. Kan. Eh. Tetapi manusia kelebihan yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan yang tak beri kepada makhluk yang lain adalah akal. Ha, kerana adanya akal ini maka sempurnalah uh, penciptaan manusia itu. Itu makna ahsan. Baik. Allazi ahsana kulla shay'in khalaqa kulla shay'in ini menunjukkan kepada penciptaan Allah Subhanahu Wa Taala semua perkara kulla semua perkara khalaqah dan menarik kalau kita tengok. Baik, sebelum daripada kita masuk Al-Ikhlas tu. Kalau kita tengok ayat ni, terjemahan dia sebut apa? Yang menciptakan tiap-tiap sesuatu dengan sebaik-baiknya. Ha. Tapi dalam ayat ayat yang ketujuh ini, Allah kata allazi ahsanaqu, dia yani, dialah yang mana sebaik-baiknya kepada semua kepada setiap sesuatu itu adalah ciptaannya. Ha, nah, yang ini nak sebutkan Allah dahulukan perkataan ahsan. Maknanya patutnya Allah kata khalaqahu kullasyai'in ahsan. Ha. Ataupun khalaqahu ahsan kullasyai'in. Jadi nak sebutkan Allah mendahulukan ahsan ini kerana ia menunjukkan kepada sifat Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang maha sempurna yang menjadikan setiap sesuatu, setiap penciptaan itu adalah yang terbaik ahsan. Semua ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala adalah terbaik pada fungsinya dan juga pada kedudukan kedudukannya. Baik. Al-Ladhi ahsan kulla shayin khalqah, wabda khalq al-insan, wabda. Ini di permulaan penciptaan, yaitulah al-insan. Ini satu benda yang menarik kalau kita mengkaji tentang kedalaman makna perkataan al-insan. Kerana nanti saya akan sebutkan bahawa dalam al-Quran ini ada sekurang-kurangnya kita katakan ada tiga, Ha, tiga perkara tiga perkataan yang menunjukkan kepada manusia. Ha, menunjukkan kepada manusia. Maka kita tengok terlebih dahulu apa makna al-insan kerana digunakan pada ayat ini. Jadi perkataan al-insan itu dia berasal daripada tiga perkataan. Ini penggunaan pada lisanul arab. Ibn Manzur dia ada satu kamus bahasa Arab dipanggil Lisanul Arab. Maknanya adalah penggunaan kalimah itu yang mana digunakan pada lidah orang-orang Arab yang menjadi bahasa kita panggil lingua franca kan. Yang ini perkataan itu menjadi uh, tersebar hingga diangkat menjadi bahasa yang digunakan dalam kehidupan harian. Maka Al-Quran juga menggunakan bahasa yang digunakan oleh manusia supaya sesuai dengan orang kata apa suasana dan juga kehidupan. Yang ini Al-Quran ini sentiasa sesuai dengan dengan bahasa dan juga wakil ketika mana ia diturunkan. Baik. Jadi perkataan insan ini berasal daripada tiga perkataan yang Ibn Mansur sebut. Yang pertama asalnya dari perkataan anasa. Anasa. Anas kita sebut anasan. Anasa ni makna anasa ni antaranya adalah melihat dengan ketajaman akal. Ana tak edit ni. Ketajaman akal dan juga apa ni hati yang bersih. Ini akal dan juga hati. Boleh kalau ni boleh tambah lah. Ini contohnya apa dalam Al-Quran? Ada ada contoh daripada Al-Quran, ada contoh daripada apa ni? Apa ni penggunaan kalimah syair orang Arab sendirilah. Ha. Kerana dia adalah lisanul Arab. Bukan lisan, bukan Al-Quran. Tapi penggunaan Al-Quran berkaitan yang mana turun atas lisan Arabi Mubin. Ini lisan orang Arab maka kita tengok dalam al-Quran antaranya Allah Subhanahu wa sebut tentang Nabi Musa alaihi salam dalam surah Tur ayat ke-10 kan ini ketika mana Nabi Musa nak balik daripada Madian pergi ke Mesir nak balik daripada Madian nak balik ke, nak, nak pergi nak, nak balik ke Mesir kan Waktu ni lah apa ni Nabi Musa jumpa Allah Subhanahu Wa Taala di atas bukit Tur, kan? bukit Tur Sinai kan. Yang mana ketika mana dalam perjalanan ringkasnya ini ni api yang dibawa oleh apa nama Nabi Musa ni terpadam. Ha, ini duduk dalam keadaan yang sejuk, dalam keadaan lapar sebab nak bakar makanan tak boleh. Ha. Jadi tiba-tiba dia dia ternampak api di lereng bukit tu. Maka Nabi Musa kata apa? Kepada ahli keluarga pun um, Ini anastunara. Uh, anastunara uh, aku nampak nampak ha. api tu. Hmm nampak api itu di lereng bukit dan menariknya kenapa saya sebutkan melihat dengan ketajaman akal dan juga hati nurani yang bersih eh kerana Nabi Musa kata anastu aku nampak sedangkan ahli keluarganya yang Nabi Musa suruh duduk sementara tu tak nampak kerana yang nampak itu adalah Nabi Musa seorang sahaja yang nampak api tersebut. Cahaya itu Nabi Musa seorang sahaja yang nampak. Jadi begitu adalah Allah Subhanahu Wa Taala ketika mana Allah sebutkan tentang Al-Quran. Kerana orang yang nak mendapatkan hidayah daripada Al-Quran ni bukan semua orang. Jadi mesti melalui proses ketajaman akal dengan banyak nyata Dan mesti juga Bukan sekadar akaliah, Yang ini dari sudut hati yang bersih. Ha, untuk memberi kesan terhadap apa yang dibaca dalam pengamalan. Ha, jadi uh, nas. Jadi nak sebutkan sebab manusia ini sifatnya itu adalah sifat manusia yang sangat teliti. Ha, dan sifat manusia itu sebenarnya adalah sifat asalnya manusia itu Allah SWT pun sebutkan tentang uh, manusia ini adalah fitrahnya adalah kebaikan Nabi SAW kullu mauludin yuladu al fitrah yang ini yani fitrah ini yani hati yang bersih ha. itu Anas baik Anas ini juga digunakan dalam Al Quran dengan membawa maksud Anas ini menunjukkan kepada pengetahuan yang mendalam ilmu pengetahuan yang mendalam. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut dalam surah Masalah salli dalam surah An-Nisa Allah Subhanahu wa taala sebut fa in anastum minhum rusyda ayat yang ke-6 ini cerita tentang anak yatim ketika mana dia dah besar yang ini mungkin ada orang yang menjaga harta dia peninggalan mak ayah dia harta anak yatim tu dijaga tapi nak serahkan harta dia kepada dia maka Allah kata fa in anastum minhum rusyda ini kalau kamu mengetahui alima yang ini mengetahui dia mempunyai ilmu untuk menguruskan harta benda dia boleh serahkan fadfa'u ilaihim amwaluhum ini boleh serahkan kepada dia seolah macam uji pengetahuan dia jadi menunjukkan bahawa manusia ini adalah manusia yang berilmu ini sifat manusia ini adalah ilmu kerana kita daripada kecil kan memang memang kita mempelajari sesuatu dalam kehidupan kita. Kita belajar cara makan, cara minum, cara cara apa ni bersosial dan sebagainya. Manusia ini adalah makhluk yang berilmu. Maka sebab itu dengan ilmu lah manusia ini dipandukan dengan hati yang nurani dan juga ketajaman akal itu manusia ini mengenal Allah Subhanahu Wa Taala dan uh, nas, uh, nas uh, nasa ini juga digunakan dalam bahasa Arab sebagai istizanah. Ah ni orang yang meminta izin. ni kalau kita sebut istizanah ini maknanya meminta izin, minta izin. Jadi kalau kita sebut minta izin ni dalam percakapan kita bila orang minta izin kan kita sebut mungkin tuan-tuan ada yang biasa kadang-kadang kan masuk dalam apa nama dalam apa ni dalam zoom kita mungkin nak keluar minta izin walaupun tak perlu pun nak minta izin dengan saya kan tapi minta izin kerana menunjukkan kepada adab sebagai contoh kan jadi contoh kita dalam kuliah secara live ke kita nak keluar minta izin dengan pelajar-pelajar yakni bila kita meminta izin itu maka dia menunjukkan kepada adab kan menunjukkan kepada kepada adab jadi manusia ini sebenarnya Fitrah manusia ini adalah manusia yang bermoral. Manusia yang mana beradab. Jadi kalau tidak bermoral, tidak beradab, maka dia bukan manusia lah. Kerana sifat manusia itu, asalnya adalah Allah SWT lahirkan manusia ini dalam keadaan fitrah. Yang pertama. Yang kedua, dalam keadaan tidak tahu dan manusia ini sentiasa mempelajari ilmu. Kalau kita rasa kita dah cukup dengan ilmu yang ada, maka Sifat kemanusiaan itu tidak akan terbina. Dan yang ketiga sangat beradab. Ini adab itu digandingkan dengan ilmu. Kan biasa kita tengok para ulama kita tengok, sangat menetak, menekankan tentang adab melebihi kepentingan terhadap ilmu untuk adab itu dulu berbanding ilmu. Kemudian jadi nak sebutkan manusia ini ada gabungan daripada sifat-sifat tersebut. Baik yang kedua. Saya pergi cepat sikit. Yang kedua, An-Nasa. Yang ini pembinaan karakter. An-Nasa ini dan juga membawa asal daripada perkataan ins. Wama ma khalaqtul jinna wal ins. Yang ini ins ini adalah daripada perkataan An-Nasa yang menunjukkan kepada pembinaan karakter yang baik. Sebab itu Allah kata wama khalaqtul jinna wal ins. Yang ini Allah SWT tidak menciptakan jin dan manusia. Ins. Ins itu daripada perkataan An-Nasa ini menunjukkan kepada pembinaan karakter yang baik. Ini Allah Subhanahu Wa Taala ingin manusia ini terbina karakternya yang baik melalui apa? Dia budun dengan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Inna salat dan halifahsyah wal munkar. bukankah ibadah? Contohnya solat itu membentuk karakter peribadi yang baik. Bukankah Al Quran sebut tentang turunnya al-Quran manusia yang mengambil uh, mengambil uh, pengajaran daripada al-Quran antaranya wa baijina taminal huda wal furqan furqan ini adalah karakter yang mampu memisahkan yang baik dan yang buruk sebab itu dalam surah furqan tuan baca surah furqan ayat 63 sampai ayat 77 cerita tentang karakter karakter siapa ibadur rahman tentang karakter dan antara karakter ins ini adalah sifatnya ramah dan juga lemah lembut. Dan sifat ramah dan lemah lembut ini, lemah lembut ini dia hasil daripada apa? Dia terhasil daripada adab. Adab yang hasil daripada ilmu pengetahuan. Yang mana dia saling berkaitan. Dan yang tiga yang paling menarik, perkataan insan ini terbahasa daripada perkataan nasiyah. Yang ini menunjukkan kepada lupa. Manusia ini memang sifatnya pelupa. Cuma lupa manusia ni ada yang positif dan ada yang negatif. Lupa pun ada positif. Ha? Ada. Lupa yang positif contohnya apa? Kita melupakan segala dosa kita yang lalu. Dari sudut kita bertawabat pada Allah Subhanahu SWT dan kita tak mau balik lah kepada dosa yang kita buat. Kita melupakan. Kadang-kadang ada orang yang tak mampu untuk nak teruskan hidup ataupun nak teruskan beramal kerana dosa-dosa lampau dia menghantui diri dia. Dia teringat dosa-dosa dia buat sebelum ni Waktu dia muda-muda mungkin Maka kadang-kadang Allah memberikan sifat lupa itu Sangat bersesuaian Kepada mak sangat diperlukan oleh manusia Allah buatkan dia lupa tentang kesalahan dia Tapi bukanlah makna lupa kesalahan Maksudnya dia terus melakukan kesalahan Tak, makna yang jadi sudut positifnya adalah Dia berusaha untuk memperbaiki Memperbaiki kehidupan dia Ataupun memperbaiki amalan dia dan juga lupa yang negatif ini maknanya lupa terhadap janji dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala ketika mana Allah kata alastu bi rabbikum qalu bala shahidna bukankah aku ini tuhan kamu bahkan kita mengatakan semua daripada kita telah berjanji mengatakan bahawa ya kau adalah tuhanku yakni lupa hingga kepada meninggalkan atau menjauhi Allah Subhanahu Wa Taala dan meninggalkan amal. Maka untuk kita menolak ataupun menjauhi lupa yang negatif ni maka perlukan kepada tadi pengetahuan dan juga pembinaan karakter melalui adab itu tadi dan juga pembinaan hati nurani yang yang bersih. Kerana insan itulah yang kita sebutkan tadi ahsan. Allah ciptakan manusia ni daripada yang daripada bayi itu memang sifat-sifat fitrah kan kepada hati yang bersih sifat fitrah kepada kan inginkan keilmuan Mana keilmuan ni jangan pandang keilmuan baca kitab apa semuanya keilmuan ni maksudnya apa-apa sahaja ilmu belajar tentang sesuatu itu semua ada pada diri manusia kan, ketika mana ia dilahirkan kan ha. maka sebab itu Nabi kata fa'abawahu Mak ayah dia lah Yang mana nak corakkan dia Bagaimana Nak jadi orang Yahudi Nak jadi orang Nasrani Ataupun nak jadi majusi Ataupun Kekal dalam fitrah lah Islam Baik Perkataan yang sama erti Yang saya sebut dalam Apa ni Oma tu Yang membawa maksud manusia Maknanya Sama erti dari sudut uh, Apa nama Dari sudut Terjemahannya dalam Al-Quran, kadang-kadang kita sebut uh, ins, ins ni termasuklah ins uh, insan, ini semua daripada satu kata yang samalah. Insan. nas, uh, robin nas, uh, ini daripada perkataan ins. Tetapi kita tengok dalam Al-Quran dia, dia berkait dengan aspek yang berbeza. Ya ini ketika mana Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan perkataan ins, maka dia terkait dengan aspek sosial. Sosial ni dia termasuk dalam bab emosi, emotional. Termasuk juga dalam bab intelektual. Yang ni kita sebut kan tadi. Ins, emotional. Yang ni karakter, pembinaan karakter, karakter. Intelektual, pembinaan ilmu. Dan juga aspek spiritual. Yang ni pembinaan spiritual. Dari sudut hati yang bersih tadi. Yang ni kita sebut tadi. Al-ins. Betul tu saya dahulukan sebut tentang insan itu tadi. Dan semua ins, ins ni dengan pencahannya Anas, ins dan juga insan ni Ha, ini terkandung aspek sosial. Kenapa aspek sosial? Kerana kita dengan adanya ilmu, dengan adanya adab, yang ini ilmu dan adab tu aplikasinya di mana? Ketika mana kita bergaul dengan orang? Bagaimana karakter peribadi kan, ha, ada dalam diri seorang itu terbentuk apabila dia bergaul dengan orang lain? Nah, ha, kita sebut tentang adab kan? Adab makan, adab orang kata apa? Adab apa ni, belajar, adab, adab itu, adab ini. Ha, semua berkait dengan aspek sosial. Jadi penggunaan insan, ins dan juga nas tu terkait dengan aspek sosial. Sama ada dari sudut emosi, sama ada dari sudut intelektual, sama ada dari sudut spiritual. Tiga. Baik. Adam. Digunakan dalam Al-Quran sama ada Adam ataupun Bani Adam. Maka dia berkait tentang aspek sejarah. Kalau Adam maknanya Allah Subhanahu Wa Taala nak ceritakan tentang Adam AS. Kalau Bani Adam maknanya Allah Subhanahu Wa Taala nak menceritakan tentang aspek sejarah. Contoh dalam Al-Quran. Ya Bani Adam khuzu zinatakum. Yang ini Allah nak sebutkan tentang bahawa Adam AS. Sejarahnya Bani Adam. Adam AS. Asalnya dia adalah berpakaian kemudian terlucut kerana apa ni apa ni kesilapan Nabi Adam. Maknanya manusia ni asalnya berpakaian. Mana yang kata semakin maju sesebuah tamadun semakin kurang pakaian dia, semakin sikit pakaian. Terbalik. Ini semakin sepatutnya apa ini, manusia itu capai kepada sifat kemanusiaannya, maknanya semakin sempurna tutup auratnya. Ini aspek sejarah baik yang ketiga adalah apa ni Bashar. dalam al-Quran ketika mana Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan perkataan Bashar, maka dia merujuk kepada aspek fizikal fizikal manusia contoh bila Allah Subhanahu Wa Taala sebut tentang apa nama dalam surah yasin orang yang mana dia tak mau menerima rasul ini mereka kata apa quluma antum illa basarun misluna ha, kami tak terima kamu sebagai rasul ni sebab apa? Sebab kami nampak engkau ni manusia je sama macam kami. Sebab apa? Sebab dia tengok aspek fizikal. Dia ada kaki, ada tangan, ada apa ni? Berjalan kan. Apa ni berjalan di apa ni? Di uh, pasar dan sebagainya. Dia tam, dia nampak dari sudut aspek fizikal. Sedangkan rasul Nabi ni memang dari sudut aspek fizikal ni sama dengan kita. Tapi dari sudut aspek kerohanian dari sudut aspek intelektual maka berbeza dengan manusia yang lain maka bashar ini disebutkan dalam al-Quran terkait aspek fizikal baik ayat dia apa allazi ahsana kullasyai'in khalaqah wa bada'a insan jadi dalam dalam ayat ini Allah nak kaitkan tentang aspek insan dari sudut aspek apa yang ini aspek sosial yang ini membawa kepada kerohanian. Apa makna kerohanian di sini? Ini kerohanian dari sudut uh, nak manusia ini untuk lihat balik asal penciptaan manusia iaitu daripada daripada tanah lihat. Tin. Baik. Dalam Al-Quran ada 8 minit. Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan penciptaan manusia daripada tanah ini menggunakan lima lafaz. Lima lafaz dalam Al-Quran. Satu Allah Subhanahu Wa Taala sebut huwa ansha'akum min al-ardi. Yang ini dalam surah An-Najm. Yang ini Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan manusia ini daripada al-ard. Dia sebutkan perkataan al-ard. Yang kedua Allah Subhanahu Wa Taala sebut tentang turab. Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan tentang turab. Yang ketiga Allah subhanahu wa ta'ala sebutkan tentang Salsal. Salsalin. Sal min hama'in masnun. Salsal -sal dan juga yang keempat adalah hama'. Hama'in masnun. Dan yang kelima adalah tin. Sebagaimana dalam surah uh, As-Sajadah. Uh, ini. Uh, apa ni? Wa khalqal ilsa'ni min tin. So kita nak tengok apa perbezaan Allah subhanahu wa ta'ala sebutkan dengan Al-ardu turabu uh, sarsalin hamain dan juga tin. Baik. Dan kita akan sebut kenapa Allah pilih tin ini dalam surah sajadah. Baik. Kalimah al-ard yang ini disebutkan sekali saja dalam Al-Quran. Ini tuan-tuan boleh balik lah. Ha, kalau uh, balik apa ni, nak cek, nak tengok apa ni lebih detail, boleh balik cek. Ha, ini, ini, punya pembahagiannya. Baik, kalimah Al-Ard makna dasar bagi kelima al-ardh ni makna dia menunjuk kepada satu yang rendah ataupun yang berada di bawah bumi kan tempat kita berpijak ini eh, di bawah kita dan dan juga ia membawa maksud sesuatu yang dapat menumbuhkan sesuatu yang lain yakni tanah yang mana subur yang dapat menumbuhkan sesuatu yang lain tanah yang fungsinya sebagai tempat tumbuhan bertumbuh iaitu pada permukaan bumi ini tempat juga membawa maksud tempat kediaman manusia dan juga haiwan. Itu makna dasar. Cuma dalam Al-Quran tak semua perkataan Al-Arb ini menunjukkan kepada maksud tanah. Ha, Kerana Al-Arb ni dia lebih menunjukkan kepada bumi secara umum. Tapi kalau Al-Arb menunjukkan kepada maksud tanah antaranya dalam surah an najm ayat 32. Tak silap anak ayatnya huwa ansha'akum minal ardi. Dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjadikan kamu daripada tanah. Quran. Al-Ard di sini menunjukkan kepada tanah. Baik, dalam ayat ini, dalam ayat kalau kita tengok dalam surah Nasib ini, maknanya Allah SWT nak sebutkan tentang manusia ini diingatkan bahawa mereka tercipta daripada tanah dan akan kembali ke dalam tanah. Ini ke dalam perut bumi. Ya. Ini ke dalam tanah. Maka penggunaan al-ard yang membawa maksud tanah ni penggunaan kalimah ini disebutkan secara majas manusia ni umpama tanah yang umpama bumi yang permukaan tanah ni maknanya bukan maksud bukan tujuannya itu bukanlah nak menunjukkan kepada maksud bumi ataupun tanah itu tapi menunjukkan kepada makna yang lain yang itu disebut sebagai majas dalam penggunaan bahasa Arab jadi disebutkan bahawa tanah daripada bumi yang luas yang daratan menunjukkan manusia tidak mampu menguasainya kecuali dengan kekuasaan Allah yang menguruskannya. Jadi nak sebutkan bila Allah cerit ceritakan manusia ini diciptakan daripada tanah dan perkataan tanah tu disebutkan dengan al-ardh. Yang ini dia menunjukkan bahawa bumi yang terbentang luas ini yang kamu tercipta daripada sebahagian daripada tanahnya menunjukkan bahawa kamu tidak mampu menguasai semua tanah yang ada. Yang menguasai semuanya itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Penciptaan Allah Subhanahu Wa Taala dan yang menguruskannya juga adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. At-turab. Kalimah at-turab. 4 minit lagi. Makna dasarnya ia menunjuk kepada sesuatu yang di bawah. Jadi sama juga, tapi kalau uh, tadi sesuatu yang di bawah menumbuhkan uh, tanaman tapi turab ini sesuatu yang di bawah maka lawannya adalah satu yang tinggi iaitu pada langit. Bahagian bumi yang umumnya dikenali sebagai tanah. Yang ini makna turab ini maknanya adalah bahagian bumi yang mana di um, umumnya dikenali sebagai tanah. ini tempat yang ada tanah yang kita tengok tempat yang ada tanah itu disebut dengan turab. Ini tak dikira dari sudut aspek jenis ke saiz ke dan sebagainya. Disebut kalau disebut tanah secara umum maka kita akan sebut turab. Ha, dalam bahasa Arab. Ha. Kemudian makna dalam ayat, ini maksud makna dalam ayat ni, makna dalam penggunaan uh, ayat dalam tadi yang kita sebut dalam hmm. apa ni, carta tadi ataupun dalam jadual tadi, semua dalam bentuk kata nama am. Ha. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut turab, tak sebut ad turab. Ha. Tak datangkan dengan alif lam. Ini nak menunjukkan bahawa dia adalah tanah yang umum tidak mengkhususkan tanah tertentu ini menerangkan penciptaan juga boleh membawa masuk menerangkan penciptaan Adam AS dan keturunannya ini manusia ini tercipta daripada tanah tanah jenis apa, saiz apa, macam mana dan sebagainya yang tu tak diambil kira ini manusia ini asalnya daripada tanah jadi tanah secara umumnya disebut sebagai turab penggunaan kalimah dikaitkan dengan kefakiran manusia ini penggunaan kalimah ni dalam al-Quran secara keseluruhan. Ya ini kebiasaannya turab ini nak menunjukkan kepada kefakiran manusia. Jadi pemilihan lafaz itu untuk menunjukkan sifat manusia yang diciptakan dengan kelemahan dan tidak layak untuk merasa sombong dengan makhluk yang lain yang berada di atas bumi apatah lagi sesama manusia dan apatah lagi dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik. Kemudian, kalimat al hama dan Sal-Sal. Kenapa dua? Kerana di dalam surah Al-Hijr. Ini Allah Taala sebut, Min Sal-Salin Min Hama'in Masnun. Tiga kali Allah Taala sebut. Kalau tuan-tuan tengok dalam carta ni tadi. Dalam surah Al-Hijr, ayat 26, 28, 33. Balik boleh tengok. Ini tiga kali Allah Taala sebut, Sal-Salin sal Min Hama'in Masnun. So, apa makna Sal-Sal dan apa makna Hama'in? Hama ni maknanya pencampuran air dan tanah menjadikan ianya keruh. Dan berubah baunya disebabkan kedudukannya yang tertutup dan jauh daripada cahaya serta udara. Jadi dalam bahasa mudah kita katakan lumpur. Lumpur yang hitam dan berbau busuk itu maknanya hamak. Salsal ini adalah tanah lumpur. Tadi kalau dia, dia dah bercampur dengan air, kan? maknanya dia basah. Tapi bila mana dia dah mengering melalui proses mengering maka disebut dengan salsalin. salin ah, ini dah bahasa Arab. Ini banyak perkataan dia. Ya? Baik, dalam makna ayat dalam surah Al-Hijr ini Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan tentang penciptaan manusia diiringi dengan penciptaan makhluk yang lain dan juga arahan kepada malaikat dan iblis untuk tunduk padanya. Yang ini pada Adam alaihissalam yang manusia yang diciptakan daripada salsalin min hama'in masnun. Namun, kita tahu sebagaimana dalam sejarah, malaikat sahaja yang patuh. Baik, penggunaan kalimah uh, salim min hama'in mastun ini adalah yang menunjukkan kepada tanah liat yang boleh dibentuk seperti mana tembikar dalam surah Ar-Rahman. Kalau tuan-tuan baca, sebut dalam surah Ar-Rahman, mana surah Ar-Rahman? Ha, ni. Salasalin kal fakhar. Ha, fakhar ni maknanya tembikar. Jadi maknanya salasalin ini adalah Uh, satu tanah yang boleh dibentuk menjadi seperti tembikar, kerana samanya dengan manusia yang mana manusia ini boleh dibentuk dari sudut aspek fizikalnya yang ini dibentuk oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan penuh ketelitian dan juga disebutkan bila mana manusia ini boleh dibentuk dari sudut aspek fizikal sebenarnya juga manusia boleh dibentuk dari sudut aspek kerohanian. Nak ini melalui melalui acuan dan juga panduan hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kemudian kalimah yang digunakan dalam uh, surah As-Sajdah. Ha, saya minta sikit lagi masa. Yang ini makna dasarnya adalah tanah yang terdiri daripada unsur kimia dan organik yang bercampur dengan air. Ha, unsur yang terbentuk daripada at-turab yang diuli dan dicampur dengan air. Maknanya turab ini adalah tanah uh, tanah biasa bila dia bercampur dengan air, maka disebut sebagai atik. So makna dalam ayat, bertemakan asal-usul kepada penciptaan manusia. Ini yani, hubungan perkataan tri ini dalam ayat, dalam antaranya dalam surah sajadah, dia nak sebutkan tentang asal-usul penciptaan manusia. Ini yani, untuk kita melihat ayat ini dari sudut aspek apa? Kita ingat balik asal-usul penciptaan manusia. Dan merupakan elemen yang terlibat dalam pertanian dan bahan yang membantu dalam penyuburan tanaman. Digunakan untuk menguji kepatuhan makhluk kepadanya atas kekuasaannya dan merujuk kepada sesuatu yang hina dan lemah. Dan sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala guna perkataan tin di dalam surah As-Sajdah. Kerana dalam surah As-Sajdah ni kita sebutkan apa tema dia? Temanya adalah kepatuhan dan ketundukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala melalui respon cara orang beriman iaitu melalui sujud. Jadi nak sebutkan kepatuhan ujian Allah Subhanahu taala terhadap makhluk dan nak menunjukkan kepada manusia ni hina dan juga lemah maka digunakan perkataan tin dan itulah perkataan yang digunakan dalam surah as-sajdah. Jadi tanah liat yang terkandung dua komponen penting yang menjadi asas kepada kehidupan iaitu kewujudan bahan genetik dan selaput sel atau dikenali sebagai Oh, saya nak sebut pun payah. Mont Montmorill. Uh. Itulah perkataannya. Montmorill law ni. The Yang ni saya ambil daripada buku Dr. Apa ni? Dr. Daniel. Zainal Abidin. Ha. Yang ni dia cerita banyak cerita tentang ayat-ayat uh, sains kan. Baik. So kesimpulannya penggabungan kalimah-kalimah ni dia membentuk peringkat kepada kejadian manusia. Al-Ard ni adalah tanah yang umum. Kemudian daripada tanah yang umum itu tanah biasa ini tanah yang kita sebut sebagai tanah itulah disebut sebagai turab dan turab ini bila dia bercampur dengan air maka dia menjadi tanah liat dan tanah liat ini dia bertukar menjadi lumpur apabila dia tidak ada pengudaraan yang baik pencahayaan yang baik dia lumpur yang apa nama hitam dan busuk dan apabila ia dikeringkan melalui proses pengiringan maka dia menjadi salsal -sal, yang mana daripada salsal -sal ini dia boleh dibentuk nah, yang ini menjadi fizikal manusia wallahu taala alam so, saya sebutkan kenapa penggunaan tin dalam ayat ini dan kita akan sambung insyaallah pada minggu yang akan datang pada ayat yang ke uh, apa ayat ke-8 dan juga ayat ke-9 insyaallah ada soalan satu minit kot lah ada juga soalan InsyaAllah tadi kita boleh lewat sikit 5 minit Kalau kalau ada soalan Saya tengok dalam live sekejap ya. Okay. Baik, tak ada soalan. Baik, kalau tak ada soalan, apa yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan mahu orang pada diri saya sendiri. Perubahan ada manfaat daripada pengisian pada pengini. Aku lakukan oleh Hazza wa Astaghfirullahi wa Lakum.